Tuai hon kaya kecipel highway kepel tenje senang senang beti jenang lang tapo lang ngang honi tirang tu farm to him. So what's this here? Two orchid. Gino. Umna him. Office. Haklea lutai. Now. Miss Dekilano. Solar micro hydro pump storage power plant. Welcome back to the Oh, no one buy.
kiamat di dalam aku nak lam satu jauh, bukan nak buat aku lam sangat kau boleh share.